ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب أشرح لي صدري ويسر أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا بفتوح العارفين بك اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنا اللهم علمنا مما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين قال الشيخ المصلي رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين كتاب yang kita guna pakai 8 البحث الثاني في إيمان في بيان حقيقة الإيمان وحقيقة الإسلام. اعلم أن الإيمان الذي كلف الله تعالى به عباده وجعل جزاءه دخول الجنة والنجاة من النار هو تصديق سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما علم مجيئه به بالضرورة أي اعتقاد اعتقاد صدقه عليه الصلاة والسلام اعتقادا جازما فيما جاء به عن الله تعالى وعلم مجيئه به يقينا مع الإذعان القلبي لذلك Adirin sekalian, pertama sekali syukur, terima kasih kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Syukur kita pertama sekali syukur dan terima hidup yang masih Allah telah beri kepada kita hingga ke hari ini. Yang hidup ialah salah satu daripada nikmat-nikmat besar yang Allah telah beri datang ke bumi ini yang selalunya setiap orang yang bila dia mati itulah ketika yang dia akan rasanya nikmat hidup yang kita syukur Allah Ta'ala masih berikan hidup dan insya Allah kita hargai dan kenali nikmat hidup ini dengan kita gunakan sepenuhnya pada tempat yang betul yang kita berada dalam dunia untuk membuat persiapan uh, balik ke akhirat yang dunia ni adalah tempat tanam tempat bercucuk tanam ke akhirat insya Allah umur yang masih Allah telah beri Sebelum sampai ajal yang pasti akan tiba yang kita tak tahu bila masanya insyaallah kita akan gunakan untuk apa yang Allah Taala perintahkan macam mana diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam syukur juga yang kita hidup ini orang telah lahirkan daripada mak ayah kita Islam maka dapatlah kita Islam bahkan syukur kita banyak-banyak Allah Subhanahu Taala jadikan kita dalam keadaan boleh ke masjid, ke surau, ke majlis ilmu apatah lagi cinta dan kasih pada ilmu dan keadaan yang begitu orang taklah jadikan kita pula boleh faham boleh mengia dan membenarkan semua ajaran-ajaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan pula dengan kita boleh membenar apa saja ajaran ini bawanya dijadikan kita dalam keadaan boleh taat patuh pada perintahnya tinggalkan segala larangannya itulah dikatakan takwa bersyukur kita orang telah jadikan kita Islam jadikan kita boleh membenarkan ajaran nabi itulah dikatakan iman dia boleh jadikan kita tak patuh pada perintahnya itulah dikatakan takwa syukur juga kesihatan kelapangan masa diberi uh, untuk boleh kita hadir uh, dan insyaallah untuk menyambung program bacaan kitab kita yang telah kita uh, tertangguh bulan lepas sebab ada kerusakan, kerusakan PA system sikit <laughs> PA system uh, ha, suara tak keluar bulan lepas satu tak boleh datang jadi syukur banyak-banyak Allah Ta'ala beri kita hari ni kesempatan itu dan insya Allah kita memanfaatkan sepenuhnya untuk meneruskan kitab kita setelah kita bacakan mukadimahnya hari itu yang antara lain kita bicara tentang pengenalan ilmu akidah apakah yang dikatakan ilmu tawhid ha, pembahasan yang ada dalamnya tempat ambilannya dan siapakah pengasas ajaran akidah yang a, masyur dan bagaimana a, nama itu boleh diperolehi dan terletak pada mereka itulah Imam Abu Hasan Ash'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi begitu juga a, tentang penjelasan diberi bahawasanya ajaran akidah yang a, dibawa oleh Imam Abu Hasan Ash'ari dan Maturidi ini adalah ajaran yang dinamakan ajaran Ahli Sunnah wal Jamaah Begitu juga tentang uh, kita bicara lepas tempat ambilan yang diambil ni adalah daripada Al-Quran hadis Berserta dengan uh, kewajipan kita mengendali ilmu akidah ni adalah fardu'ain Dan ada tahapnya kalau untuk sampai boleh berhujah dengan orang kafir adalah fardu'akifah kifayah uh, Dan juga uh, beberapa perkara yang berkaitan dengan mukadimah yang telah kita bicara dulu jadi insya Allah kita nak bicara pada hari ini dengan kitab yang ada ni. Kata dia Al-Bahas selesai ni. Pembahasan ni adalah pembahasan kedua setelah kita uh, memulakan kitab Tauhid itu. Sekadar berkenalan, tarif dan melihat pembahasan yang ada. Yang bakal kita tempuh dan terima dan belajar. Dan nisbah keimanan kita sepatutnya kena mengakui, mengiktiraf, membenarkan dan kena tersediqah dalam hati Uh, tentang apa ajaran yang dibawa oleh Nabi SAW itu uh, InsyaAllah kita nak masuk ni atas nama kitab pembahasan yang kedua uh, Pembahasan ni adalah fi bayani hakikatil iman Wa hakikatil Islam Penjelasan uh, yang kita nak bicara ni adalah Nak menjelaskan Definasi iman Wa definasi Islam Jadi hakikat dalam perkataan kitab kita ni dengan makna takrif ataupun definasi apakah dia Islam iman tengok sekali lalu tuan-tuan macam belajar ilmu budak-budak aja -budak belajar apa belajar Islam dengan iman selalunya belajar apa di Islam, Islam iman ni selalu budak-budak tadika aja pasal apa rukun Islam, rukun Iman kan belajar budak-budak rukun Islam berapa, rukun Iman berapa rukun memang boleh bincang kan dan memang boleh sebut budak tadika pun pandai, tapi takut bila sebut satu-satu dan tanya apa yang sepatutnya kena ada pada diri kita apatah lagi dengan agak ilmiah sikit dari sudut pembahasannya dari sudut takrifannya dan apa yang kita kena tahu dengan skop Ha, yang patutnya diketahui, diiktiraf dan dipahami dan ha, makna satu-satu dan apa yang kita wajib pelihara ha, untuk kita kekalkan yang kita pun memang dah Islam. Ha, cuma nak semak adakah Islam yang kita dapat ni nah ha, memang sah ke ke perkara yang membatalkan dia pula macam mana pula lepas tu apa kewajipan kita untuk ha, terus memeliharanya supaya Islam ini boleh kita bajai dia yang kita dah dapat daripada mak ayah kita bukan saja Islam baja Islam baka dan keturunan tapi Islam yang ada kualiti yang dapat pentarifan dapat pengiktirafan daripada Allah SWT yang Islam itu adalah Islam yang bersama dengan dia adalah iman yang tu yang kita akan tengok dengan takrif mudah-mudahan kita akan faham dan memang masa yang ada tu tengok munasabahnya kita memang nak bicara dua perkara tu saja Islam dan iman dan insya-Allah mudah-mudahan sampai ke akhir pelajaran nanti kita dapat faham nanti apa yang sepatutnya ada pada kita untuk kita ni Islam Islam dah cuma kalau uh, dengan apa yang kita nak bicara nanti kena pastikan juga bahawa sebenarnya kita ni adalah beriman sikit sebut perkara yang kita nak bakal bicara ni uh, kenapa nak bicara begitu kerana sedia kerana jangan tak tahu hadirin sekalian iman Islam ni memang disebah kita dengar selalu dah kita pun selalu sebut Islam imam Islam iman tapi kadang-kadang kita belajar ni pula awal-awal kita masa kecil-kecil dulu cuma pembahasan kadang-kadang tak berapa dibahas elok-elok ha, uh, apatah lagi nak sebut dengan istilah takrif definasi uh, makna satu-satu apa yang sepatutnya sepatutnya tu apatah lagi nak disebut dalam konteks ha, uh, tasdik uh, apa beza antara pengakuan di lidah apa beza antara ha, uh, tasdik qalbi maksudnya membenarkan di hati yang sepatutnya mesti ada supaya itu nantilah itu yang dinamakan iman Ha, bila kita tak belajar elok-elok, kita sangka kita ni dah elok dah, dah cantik lah. Tapi rupanya kita masih kekurangan dalam segala perkara. Ha, khususnya kalau sikit kita sebut awal di sini. Pernah satu ketika Nabi kita Muhammad SAW, dia didatangi oleh beberapa orang badui yang memang telah bersedia untuk masuk Islam. Kemudian Rasulullah mentalkin dengan mengajarkan syahadah pada mereka. Mereka pun bersyahadah. Jadi syahadah pun sudah maklum. Itulah. Ashadu an la ilaha illallah. Wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Yang Rasulullah sendiri yang ajarnya. Duduk depan Rasulullah. Hidup zaman Rasulullah. Melihat Rasulullah. Dan bila dia mengucap kalimah syahadah. Kata dia amanah. Kami beriman. Orang taklah dia tahu apa perkara yang berlaku dengan Rasulullah dia terus perintahkan Jibril datang kepada Rasulullah bawakan firman dia wahyunya uh, taklah suruh Rasulullah maklumkan dekat badui yang baru datang masuk Islam tu orang kata apa qalatil arabu amanna kullam tu'minu walakin qulu aslamna walakin qulu aslamna walamma yadkhulil iman fi qulubihim Sekali lalu tengok ayat Quran tu terjemahnya apa maksud dia? Terjemahnya qalatil arab berkatalah beberapa orang uh, badui Arab kepada Rasulullah masuk Islam mengucap kalimah syahadah. Uh, orang Arab ni tapi orang Arab ni kata apa? Qalatil arabu amanna kami beriman. Hmm. Orang Taala perintahkan Rasulullah panggil dia orang balik maklum dengan dia qul lam minu Rasulullah diarahkan untuk maklumkan dekat orang Arab ni lam tuk minu kamu belum beriman ucap kalimah syahadah lah tu depan Rasulullah tu Allah Ta'ala perintahkan supaya Rasulullah betul kan apa yang penyataan ni sebut engkau belum beriman walakin kulu aslamna tapi kau kata kau kamu katakanlah bahawasanya aslamlah kami baru masuk Islam nak mengaku mengiktiraf amanah kami beriman nanti saat kena semak kena tengok dulu pasal apa pasal baru mengucap kalimah syahadah iman untuk tengok ada tak ada nanti saat tapi keadaan yang ada pada badui itu baru masuk Islam baru masuk Islam Baik, kenapa baru masuk Islam? Walamma yadkhulil iman fi qulubihim. Tak dibenarkan dan orang ta tak lainnya. Terang bahawasanya mereka ni baru masuk Islam dan belum beriman lagi. Pasal apa? Walamma. Kerana belum yadkhulil iman fi qulubihim. Kerana belum masuk iman dalam hati. Apa masuk iman di situ? Yang tu yang kita nak tengok nanti. Kalau sekali lalu sebut di awal ni pasal apa dipanggil Islam tak panggil iman kerana belum masuk dalam hati mereka untuk mentasdiq akan Nabi SAW apa yang dibawanya ada enam perkara yang kita belajar dalam ruku iman itu untuk nama iman khusus paling besar sekali adalah tentang la ilaha illallah mengiktiraf mengimani bahasanya Allah adalah Tuhan sebenar jadi walaupun dia mengucap Ashadu an ilaha illallah Ucap tu Terjemah pun sedia faham Orang Arab takkan dia tak faham Jadi makna dia tahu Tapi iman itu macam mana Malih orang taklah nafi kan Kerana istilahnya belum masuk Kenapa kata belum masuk Kerana istilah yang disebut Yang kita nak bicara ni dengan takrifnya Kerana belum ditasdikkan di hati Apa dia tasdik di hati ni Terjemah mudahnya membenarkan di hati macam mana membenarkan di hati itu membenarkan di hati itu adalah kita mengakui mengiktiraf, menerima yang yakin, siyaki-yakinnya dengan ilmu maklumat yang tepat dan kalau boleh sampai berhujah uh, boleh menolak apa saja pahaman yang tak betul pula tu di hati kita ini nampak Sebenarnya bahawasanya apa yang kita sebut itu bukan hanya uh, ikrar di lidah Tapi dia adalah satu ketetapan, satu keyakinan Yang dengan ilmu dan maklumat yang diterima dengan dalil dan hujah itu Pada itu bukan saja hafalan uh, dan hanya ingatan dan kefahaman Tapi membenar hati-hati dengan mana uh, diterjemahkan sampai kepada bab perbuatan dalam perjalanan hidup barulah uh, atas kurayan ulama yang ni dipanggil uh, yang sebenar uh, yang hati dia sentiasa mengingati khususnya dalam bab ketuhanan kalau dia mengaku la ilaha illallah mengiktiraf bahawasanya Allah lah yang boleh tunaikan hajat dia jadi antara makna tiada Tuhan ni sembah melainkan Allah tu maksudnya tiadalah yang boleh tunaikan Ha, hajat atas muka bumi ni di atas segala keperluan makhluk semua makhluk ni ada siapa boleh tunaikan hajat dia melainkan Allah kalau kita boleh hidup dengan cara macam tu, ha, barulah nanti Islam kita tu Islamnya diupgrade upgrade kan baru Islam yang beriman kalau tidak, tidak eh. sedikit dengan ungkapan pada ulama' kita, ada ulama' kita gunakan bahasa begini dia kata apa? Tak sah Islam melainkan dengan iman. Tak sah iman melainkan dengan yakin. Tak sah yakin melainkan dengan ilmu. Tak sah tak akan dapat ilmu um, tak akan tak akan dapat ilmu dengan yakin melainkan dengan dalil. Jadi untuk sahkan Islam yang kita dah dapat ni iman. Sebut saja tak cukup. Iman dia apa? Mesti dengan yakin. Untuk dapat yakin apa? Ilmu berserta dengan dalil. Ini banyak proses dia tu tuan-tuan untuk supaya Islam kita ni adalah Islam yang betul, tepat macam mana yang dibawa datang oleh Nabi SAW. Sedikit sebelum tengok apa yang dibaca tu yang nak sebut awal dan juga kalau kita sebut ini nak kita di Malaysia ni orang Islam kita ramai tak? Lah. Jawab tak? Ramai. Jawab ni. Bagus-bagus ke orang Islam dalam Malaysia ni? Jawab tuan tuan kamu tak tahu bagus tak bagus? Pergi tidur ke apa ni? Mula saya punya style itulah. <laughs> Kalau beriman dengan iman yang bagusnya masyarakat Islam kita lah ni di Malaysia ni majlis pengajian macam ni sepatutnya bukan macam ni pengajian dia. Kehadiran dia. Bahkan kalau kita sebut macam ni, masjid sebesar ini dengan sistem pembesaran suara, begitu waktu masuk waktu masuk waktu, waktu pula bila azan, kuat tak azan dengar di luar? Ah uh, kita punya camp ni dengar tak? Orang kampung dekat dekat ni dengar tak? Lahung tu, Lahung bunyi lahuluran kan. Laung tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dengar tak? Cerita apa tu? Allah Maha Besar. Panggil buat apa tu? Hayya 'ala solah. Mai. Mhmm. Loh tak mai, asar tak mai, maghrib tak mai, isyak tak mai. Tubuh lagi jo. Kalau dia Islam dan iman betul, yakin betul bahawasanya memang Allah Taala ni Allahu Akbar. Memang Allah lah tunaikan hajat kita. Allah lah yang paling besar dalam kehidupan kita. Nak masuk ke pintu gerbang pun tulis Allahu Akbar. Tanda tujuh nak masuk masjid tu. Tapi kalau tak faham lah tu. Nampak perhiasan aja jahat tu. Tapi azal lah kuat mana pun. Masjid yang besar macam ni. Ha, suara yang begitu kuat macam tu. Yang datang masjid. Adalah. Tambah sebut subuh lah. Maghrib tak sebut. Subuh. Berapa orang? Ada dua soft. Mana dia waso? Sepatutnya apa waso? Sepatutnya macam Jumaat. Dengan sistem pembesar suara macam ni, dengan orang Islam yang seramai ni, sepatutnya macam mana? Macam Jumaat. Tapi kenapa tak ada macam tu? Tolong jawab. pasal orang Islam kita baru Islam. Macam badui tadi. Islam yang baru Islam, bukan Islam yang iman. Siapa? Iman, ha, tengok, kita sebut awal-awal, eh? pasal saat kita baca senang faham. Tengok, saya nak kata, kenapa kita sebut bahawa iman, eh? pasal Islam memang Islam lah. Islam pun, Islam apa? Islam bakar dan keturunan. Islam juga, Islam taklit. Islam warisan daripada mak ayah dulu. Yang tu yang jadi tak kualiti tu. Eh? Jadi Islam yang memada setakat nama dan apa yang ada di isi. Tapi kalau tanya Islam itu sendiri Dan tanya Islam itu tak salah Tanya elemen tinggi-tinggi Tanya buat Tuhan Kalau Kalau hendak kata kalau tak tinggi pun Benda yang istilahnya sepatutnya Ini common knowledge Maksudnya common sense di kalangan orang Islam Sepatutnya orang Islam patut tahu Nisbah orang Islam patut terima Nisbah orang Islam sepatutnya kena perjuangkan dia Laksanakan dia Ha, dalam diri dia begitu juga dalam masyarakat dia dalam negeri dia dalam negara dia tapi tengok apa respon yang dapat khusus saya nak bagi contoh ni yang terdekat keliling kita masalah duk bentang hukum hudud itu lah mencuri potong tangan hukum Islam ke ni ajaran dalam Quran ke macam ni Rasulullah ke bawa ajaran mencuri potong tangan ni jawab ni. kalau tak ada pengetahuan tu nak kata gini lu bodoh lah kita Maksudnya pengetahuan tak ada. Baik. Takkan orang Islam pun tak tahu orang kape pun tahu mencuri potong tangan. Ha. Bila dah mencuri potong tangan di Malaysia, buat tak hukum tu. Tiba-tiba ada cadangan nak buat. Untuk buat hukum Islam. Orang Islam sokong tak? Lah. Ha, tanya cap sokong ya. Tanya empat sokong ya. Sokong tak lah orang Islam? Nak buat hukum potong tangan tu. Sokong tak? Lah. Tidak. Oh hmm. Pasal apa? ah, ha. Itulah Islam takut-takut ternafi iman dia. Bila ternafi iman tu batal Islam. Alhamdulillah. Kalau disebut Islam, Islam tak sah. Kalau dia jadi tak tahu menahu, oh dia. Kenapa pula jadi murtad pula? Kenapa suka Sikit -sikit kapil, orang suka ha. kafir aku? Sikit-sikit kafir mengkafirkan orang. Jahil dia dalam bab Islam ni sampai macam tu sampai dia tak tahu apa disiplin yang sepatutnya dengan ilmu itu sepatutnya dia bukan terbangun-bangun dengan dan tercengang keheranan di atas diri dia kenapa orang labelkan dia macam ni sepatutnya dia dengan jelas dan terang kena tahu apa dia apa dia bahkan dia bukan saja tercengang dia dengan yakin dan sepenuh hati mempenar dan mengiyakan memperjuangkan melaksanakan tu dalam diri dia dalam keluarga dia, dalam masyarakat dia, dalam negeri dia, dalam negara dia. Bahkan itu adalah antara cita-cita dia untuk melaksanakan hukum dan mendaulatkan hukum Allah atas muka bumi. Kerana dia termasuk kalau atas nama beriman, dia mesti taksdiqa. Semua perkara yang istilahnya ajaran Nabi SAW mesti diterima, dipegang, diiktiraf, diakui. Lepas itu ditelan, diperjuangkan. Mesti tahap itu. Kalau tak ada hak tu maksudnya takat nak iterah nak mengaku nak mengiyakan nak membenarkan di hati belum cerita bab beramal lagi sekadar nak mengitiraf aja membenarkan di hati itu di hati sebelum di hati itu kod hati itu satu mulut tu mulut boleh terima tak boleh tak kata, bagus tak aku Islam bagus mahu potong tangan ni relevan tak relevan pakai digunakan di Malaysia apa pula tak relevan sepatutnya orang Islam ikut Islam Islamlah kalau tak ada pahaman macam tu maksudnya masalah orang Islam. Nah, yang ni yang kita nak tengok balik takrif atas bicara Islam dan iman, adakah Islam kita ni memang Islam yang ori punya ke ke yang protestant? Atau boleh kata ini Islam kita ni adakah memang Islam yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun Islam yang macam-macam lah ni. Kalau kita sebut pi atas sekali lalu, Adakah Islam kita Islam Wahabi? Adakah Islam kita Islam Syiah? Adakah Islam kita Islam liberal? Adakah Islam kita Islam Islam, Islam plural boh be tu? Uh, adakah Islam kita Islam uh, nasionalisme? Adakah Islam kita Islam, Islam sekularisme? Semua kena semua. Ataupun saya nak buat satu istilah, kau nak lawak tak gelak tak apa. Islam gila babisma gila babisma ataupun islam min apa nafsi nafsi nafsis nafsisma sebut itu we nafsi nafsi maksudnya islam kau islam kau kau faham islam cara kau aku faham islam cara aku dia bukan islam yang ajaran nabi tapi dah jadi islam gila babi oh yang ni yang kita kena nilai sikit kalau kita sebut ahwal tuan-tuan nanti Tengok tarikh kita akan kata oh, oh betul. Ha, kita akan lihat orang Islam kita dah baca lagu pasal dah tak faham tarikh yang sepatutnya kita baca kitab bukan bahas dalam-dalam uh, hanya bahas kadar tengok definisi awal apa di Islam apa di iman tentu pun rupanya orang Islam kita boleh kata ada di antara mereka yang zero pengetahuan tentang Islam dan iman. Ha, yang dengan tu dia tak faham Sampai dia tak kenal bahawasanya Islam dan iman dia di mana Jadi dia sangka dia dah matabat tinggi Masuk syurga dengan percuma Tapi rupanya asas Islam dan iman pun tak ada ha. Sikit kalau sebut gini Kalau dia kata dia orang Islam Tapi dia kata Hindu, Kristian pun Bagus juga, kita tak boleh kata apa-apa kerana mereka ni pun semua akhlak baik Dan menuju untuk ke syurga Jadi masing-masing ada cara amalan masing-masing Kita ke syurga Cara kita mereka nak syurga Cara mereka Jangan kata mereka tak baik dan tak betul Mereka pun ada pendapat masing-masing Itu pahaman apa tu Ada pahaman macam tu ke Ada Contoh tuan, tuan tak usah dengar Soal boleh ke paham ni tu ke tuan-tuan faham macam tu? tuan-tuan faham macam tu? kalau tuan-tuan faham macam tobat lah ni syahadah lain kita belajar akidah macam mana? bila kita kata Ashadu Allah ilaha illallah maksudnya mesti mengaku Tuhan sebenar ni hanyalah Allah Nabi Muhammad itulah Nabi yang kita ikut yang kita wajib itikad dengan mengikut apa yang dibawanya dan ajarannya itulah saja membawa kejayaan dan atas pengiktirafan dua kalimat syahadah itu maksudnya kita mengiktiraf Allah lah satu-satunya Tuhan sebenar he is the one and only dan di atas, atas nama ajaran Islam Islam lah satu-satunya agama betul inna din inda Allah al-Islam din di sisi Allah Ta'ala hanya Islam selain daripada Islam tak diterima walaupun baik macam mana sekalipun jadi kalau tuan-tuan tak fahaman macam tu, Tuan-tuan menerima ada selain daripada Islam Masih dianggap dikira betul, benar Masih ada uh, jalan ke syurga Bahkan mengiktiraf syurga cara mereka Maksudnya tuan-tuan mengiktiraf ada Tuhan lain Ada agama lain Dan ada fahaman lain daripada Islam Yang melayakkan mereka masuk syurga uh, Jadi walaupun mengucap Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah erti dia mengiktiraf bahawasanya Allah lah satu-satunya Tuhan Nabi Muhammad lah satu-satunya nabi yang kita nak jadikan ikutan terbatal syahadah itu kerana cakap lain iktiraf lain Ada Tuhan Allah je satu Nabi Muhammad nabi yang orang dia boleh ikut ajaran dia ikut hanya ajaran Nabi Muhammad tapi kata ada agama lain pula, ada Tuhan lain pula, ada pula ajaran lain yang boleh bawa ke syurga. Tak batal namanya lah tu. Yang tu yang tuan, -tuan kalau kita semak, tengok elok-elok dengan definasi yang dia akan sebut nanti. Oh. Kita seolah-olah nanti takut jadi macam ni tau. Lah. Kita sangka kita ni duduk tabat tinggi lah macam wali. Rupanya asas Islam pun tak ada lagi. Baik. Itu sekali lalu saya sebut untuk menunjukkan. Itu pahaman yang macam tu tuan yang saya sebut tadi tu yang kata mengiktiraf agama-agama lain di Malaysia ni pun agama yang baik juga. Uh, itu ialah antara cabaran besar tambah di Malaysia ni zaman globalisasi ni dunia tambah sepadan ni uh, kebanyakan orang Malaysia itulah pahamannya apatah lagi bila diserapkan dengan istilah satu Malaysia itulah kita orang Malaysia. Satu Malaysia maksudnya apa? Kita satu akidah. Maksudnya kita berpahaman maksudnya Hindu, Buddha, Kristian hidup dalam satu negara dengan aman. Kita boleh buat toleransi antara satu sama lain. Kita meraihkan agama-agama lain. Kita menghormati agama-agama lain. Kita uh, tidak memperlekehkan agama lain. Dan kita mengiktiraf mereka juga mempunyai Kebersamaan hak berada di Malaysia Untuk mengecapi keamanan Yang Apa Keamanan Yang seimbang Untuk sama-sama Membangun membina satu Malaysia Itu memang Kalau kebangsaan tuan-tuan itu Jadi sebut nah, Inilah bala akidah Akhir zaman ini khususnya saya sebut ni Malaysia kontak kita siapa? itu yang diwar-warkan di Malaysia satu adakah memang di Malaysia diajarkan menyambut di pawali di suruh apa? di istilah lagi depan raya diajar macam tu kan? Christmas raya apa maksudnya? Bila hari Christmas, jangan anggap itu hanya perayaan orang Kristian. Tapi dia juga adalah perayaan orang Islam. Eh? Okay. Kalau kita tengok tu, eh, habis dah orang Islam Malaysia. Habis tak mana? Habis dah Pudah dah akar umbi Ha, tentang Islam ni. Itu yang Islam kita tak jadi apa-apa kualiti -apa bahkan kalau ada pun istilahnya kalau ada pun kadang-kadang tengok zohirnya saja nampak macam besar ada masjid ada surau ada pejabat guamo ada bank islam ada tabung haji islam ada islam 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 perbankan islam perbankan islam islamic banking islam islam umat islam apa islam islam universiti islam semua islam oh sekolah agama islam sekolah menengah islam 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 pelajaran agama islam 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 itu yang tengok atas dia Korek, korek, korek. Tengok akar dia. Ada isi satu lah. Maksudnya intipati dia. Yang sepatutnya dengan apa yang besar. Dengan bangunan. Dengan slogan tu. Yang beriman lah banyak tu lah. Berbanding dengan kalau kita tengok. Rasulullah dan para sahabat. Yang mereka ni. Nama awal-awal Islam. Mana ada semayang. Mana ada puasa. Mana ada zakat. Mana ada haji. Bagi Mana ada pejabat agama, mana ada tabung haji, mana ada masjid. Tak ada tuan. Maksudnya syiar ni tak ada. Uh, walaupun tengok baru bertunai gitu. Bertunai. Islam baru bertunai tu. Tapi bila korek kat bawah tanah ni tu. Tengok dia punya akar tunjang tu macam ni. Oh, korek, korek, korek tak jumpa lagi ujung akar tu. Korek, korek, korek tak jumpa lagi ujung akar tu. Maksudnya akar tu cengkam. Oh, tunai pun besar tu. Sahabat diajar dengan akidah yang mantap di awal. Hmm. Tiang. Pokok naik macam mana? Baru semayang setahun. Hijrah. Tak sampai enam bulan. Perang. Hmm. Naik. Menang. Hmm. Naik. Kalah pula. Mantut. Benda cantai lah sikit. Hmm. Naik lagi. Naik lagi. Dia boleh support. Sepuluh oh, tahun. Naik. Hmm. Siapa? Tengok akar. Kita pejabat agama. Mereka <laughs> agama. Islam, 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 Islam. Akar ketot. <laughs> Hudud. Uf, habis. Tadi saya buat gambaran dengan pokok tu senang. Sebab memang orang salah banding yang kita ni, akidah kita dengan apa yang ada zohir ni, dalam surah Ibrahim, dia kata alam tarakai Kafa daraballahu alam tara kaifa daraballahu kalimatan tayyibatan ka syajaratin tayyibah. Adakah tidak Allah Taala buat bandingan menyebut la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ini ka syajaratin tayyibah. Seperti mana sebatang pokok yang baik. Ya asluha sabitun fil ardi. Dia punya akar dia sabit betul. Akar tunjang kemas di bumi. Wa faruha menjulang fi sama. Kelangit. Sebab tu hasil itu ti ukulah kullahinin bi izni rabbih. Hasil dia setiap tahun akan ada hasil, boleh ada kumpulan jihad, kumpulan ha, hafiz Quran, dakwah, dakwah, orang masuk Islam sikit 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 sikit, makin besar, makin besar, makin besar, makin besar, makin besar, makin besar. Orang Islam daripada hanya beberapa orang, Saidina Abu Bakar, Siti Khadijah, hanya beberapa orang saja Salman Al-Farisi, Bilal bin Rabah, dia besar, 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 Hmm. pasal apa tu? pasal akhatunjah yang kuat iman yang kuat jadi Islam yang zaman Rasulullah dia Islam yang didasarkan dengan akidah yang betul dengan iman satu, iman mereka sah walaupun ada sahabat yang meninggal sebelum ada kefarduan semayang, walaupun tak semayang lagi macam mana dia orang ni, ahli syurga ke apa ni tak semayang pun lagi yang masukkan mereka dalam syurga bukan semayang yang belum difardukan tu tapi iman yang ada pada masa itu. Iman macam mana? Iman tak ada kurang sikit pun. Pada Allah, pada malaikat, pada rasul, pada kitab, kodok kodah, hari kiamat dan kebangkitan. Semula di padang masjid, tak ada sebarang kecederaan. Sebut je Allah, sebut je Rasulullah. Apa-apa Rasulullah, itulah kerja aku. Apa cerita-cerita Rasulullah, itulah cerita-cerita aku. Apa kasih Rasulullah, itulah kasih aku apa kira apa pemikiran Rasulullah itulah pemikiran aku apa corak hidup Rasulullah itulah corak hidup aku itu pegangan sahabat satu mereka ni ialah orang yang mulia yang Allah Taala bagi pangkat radhiyallahu anhum wa radu anhu okey jadi dengan apa kita nak bicara ni yang tu yang kita nak tengok balik takrif definisi satu-satu supaya insya-Allah kita kenal ha, definisinya supaya bila kita kenal definisi ini yang kita tak cukup insya-Allah kita usahakan lagi cukup dan kalau ada benda yang membatal, kita boleh pelihara dia daripada rosak. Baik. Nah, yang ni paedah baca kitab. Kalau dengan ceramah, dengan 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 balik kosong. Jadi tuan-tuan tak ada kitab, kitab ada sikit itu. Cuba uh, kitab ni kita Arab lah sikit. Uh, kita Arab pun tuan-tuan dulu banyak-banyak cakap Melayu ke cakap orang putih? Cakap Melayu lah. Mana kerti cakap apa pun. Tapi anak orang putih jadi orang putih, anak Melayu cakap Melayu, anak gelin cakap gelin. Kenapa anak gelin boleh cakap gelin, anak Melayu cakap Melayu? Sedangkan bukan beranak-beranak pandai cakap Melayu. Jawab. saya hari-hari dengar. Satu kitab ni memang kita Arab tu. Tuan orang Melayu saya pun ada keturunan Melayu lah campur Cina. Uh, walaupun tak pernah dengar Arab, hari-hari kena lanyak Arab. Pandai dah Arab nanti. InsyaAllah pandai. Macam mana tu saya tanya tuan-tuan, beranak-beranak pandai cakap orang putih ke? Kan? Tak pandai. Tapi, hari-hari orang -hari putih, TV orang putih, cerita orang putih, hilang orang putih. Pandai orang putih lagi pada pandai Arab. Padahal, apal semayang semua apal Arab. Bacaan semayang semua Arab, betul tak? Tapi pandai Arab. Sampai lah ni tak pandai, dia odor. Okay. Pertihah, tak tahu mana. Padahal, hafal daripada umur kecil je. Hmm. Ada yang nak mati yang tuan umur tujuh puluh dah patiah ha, tak tahu mana. Tahiyat tak tahu mana. Doa tahiyat, tahiyat, tahiyat menantang pun tak tahu waham. Ha. Pasal apa tu? Pasal tak apa peduli. Ha, tu Islam tu tu semak tu. Islam apa? Islam baka keturunan ke? Islam ada kualiti tu. Usah je cabar gitu. Dah cukup ke Islam kita macam tu? Ke itu ke rupa Islam yang Rasulullah hajar ke kita yang itu yang kita rasa macam kita alih syurga, clear, relax ya, aku alih syurga ni <tuh> yang tu nak semak balik tuan-tuan nama pula kita semak tu tak baca pun kitab lagi nak tengok isi kitab ni sampai habis tebal juga ni <tuh> ok yang tu yang kita nak faham balik yang saya kata tadi, kalau kata ada benda tak cukup kita pergi cukup kan dah memang, tambah kita punya pengajian ni, adalah waktu, waktu kritikal tambah makan pula tengah hari letih pula kadang-kadang kan. Tapi muncul ada aircon lah sikit tak panas itu je. Ah tapi juga cabaran banyak. pun membesar jaga tadi. agak-agak mana tumbang tu kita jangan jaga dia jangan mati syahid. Okey, siap. Saju lawak-lawak gitu tak kelak nanti. elam. Okey tengok. Annal iman allazi Allah Taala bihi ibadah. Bahwasanya iman okey. Tarikh kitab kita ni dia nak cerita apa dulu? Dia tak cerita Islam dulu, dia cerita iman dulu. Pasal kalau ikut dari segi proses nisbah nak jadi Islam iman ni, dia iman dulu baru Islam. Sahabat macam tu. Dia iman di hati dulu, lepas tu baru Islam. Kita ni Islam dulu. Lepas tu baru komplit baru jadi iman. Macam mana cerita Arab Badui ni? Pasal zaman tu is... ayat tu turun di Madinah tu. Yang saya baca di awal tadi, ya ayyuhallazina amanu ya zakarna. Qalatil arabu amanna kullam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubihim. Ayat tu turun di Madinah. Jadi Madinah ni maksud Islam sebar dah agak besar. Jadi, dah dua tengok ramai orang Islam, ada tak orang kapi minat tengok masuk Islam? Adakah dia masuk Islam tu pasal dikenal Allah Ta'ala dan Rasul? Kadang-kadang dia masuk Islam, masa seronok tengok Islam tu cantik, lawa, pakai tudung, comel. Eh, itu je. Uh, pasal yang ni, yang ni, itu je. Tapi, kenalkan dia Allah Ta'ala? kenalkan dia Rasul? Apa katutnya yang dikasih pada Allah Ta'ala dan Rasul? Apa sepatutnya kehidupan yang dia kena kenal? Dan ke mana arah dia nak pergi? Dia bukan tahu apa lagi tu. Tapi baru masuk Islam, dah masuk Islam barulah dia nak belajar satu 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 satu. Jadi kita punya kitab ni disusun mengikut macam mana yang zaman sahabat prosesnya apa dia? Iman dulu dah iman dulu nanti baru dia jadi Islam. Sebab memang kalau tengok sejarah yang berlaku pada Rasulullah, fik sirah daripada perjalanan Rasulullah, Rasulullah di Mekah, waktu pergi Madinah. Di Mekah, setahun sebelum hijrah, baru ada solat. Jadi 12 tahun sebelum ada perintah solat tu apa? Semua iman aja. Mana ada bab rukun Islam? Ada pun syahadah lah. Syahadah pun bukan pergi syahadah, syahadah. Bayan cerita dulu bab ketuhanan, cerita dulu bab kerasulan. Tengok dengan mata kepala diri Rasulullah. Ha, yang dia ni daripada kecil ATM dia tu. Akhlak baik. Tak pernah sebut benda-benda yang tak elok mendakwa pula diri dia Rasul boleh dakwa yang ni ayat Quran penyair yang hebat-hebat pun tercengang dengan ayat dia dalil menunjukkan benar yang dia jadi kepercayaan yang ada itu hatu hatulah keluar nanti apa dimuntahkan dengan keluarkan kalimah syahadah la ilaha illallah muhammadur rasulullah jadi iman di hati itu benar kan hadapi baru mengucap kalimah syahadah dah 12 tahun latih elok-elok tentang Allah malaikat kitab kodok uh, kodak kodar itu kan nabi-nabi tentang akhirat esok eh, apa yang berlaku proses satu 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 selesai semua tu baru orang taklah perintahkan solat aqimu solat para sahabat Rasulullah macam tu macam tu. dia iman dulu baru ada pelaksanaan rukun Islam kita ni Islam ni daripada kecil dah dilatih semayang tutup aurat puasa ni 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 baca Quran boleh ada yang hafal Quran tapi uh, silap, -silap macam ni bak iman tak pernah sentuh langsung bak iman tak pernah sentuh langsung pasal tak faham pun iman tu pada jadi kita pasal apa pasal kita Islam dulu Islam tu yang Islam rupa dan syiar ha? azan ada masjid ada pejabat agama ada Ha, orang Islam ada, tok imam ada, tok bila ada, makmum ada, semayang ada, zikir ada, nasyid ada. Maksudnya syiar zahir ni ada. Tapi bila tengok hati sana bari, rupanya kita sendiri pun longgar lagi pahaman kita dengan Allah Ta'ala yang sepatutnya iman ni dia bukan pada waktu tertentu macam semayang ni waktu tertentu je puasa pun waktu tertentu lagilah setahun sekali haji lagi semua hidup sekali Iman macam mana? Allah macam mana Allah? Berapa berapa waktu mesti Allah duduk dalam hati? Jawab nak? 24 jam apa tanya? Berapa berapa jam hati sepatutnya dalam hati kita Rasulullah? Berapa jam? Sepatutnya 24 jam. Berapa jam sepatutnya hati kita, pemikiran kita ingat akhirat nak balik mati? Berapa jam? Semayang ya. lima minit je selesai. Oh. nak ingat akhirat, berapa jam nak bagi ingat akhirat? Berapa jam? Oh. Sepatutnya kan? Eh? Itulah yang sepatutnya kalau dan sibah nak tunjuk tempat, pok sini, pokok sini. Dan hidup kita dengan iman, Allah, Rasul, malaikat, kitab, akhirat. Kodok-kodar. Allah, Rasul, kitab, malaikat. Kodok-kodar, akhirat tempuh ni jalan dengan sembahyang puasanya zakatnya haji yang itu pun cerita rukun ni tu itu auratnya tu yang wuduk yang apa semua ni muamalatnya munakahatnya jadi dia punya tenaga untuk mengenerator kan nak menggerakkan kita supaya hidup atau muka bumi ni daripada kita kalau disebab harian ni celik mata sampai sampai nak pejam daripada kita balik nanti sampai nak mati yang generate kita sepatutnya apa ni? Iman sini, iman sini. Maksudnya kalau iman Di akal fikiran apa di sebuah fikir dengan hati kita Allah Rasul malaikat kitab kodok-kodok akhirat. Sini dah siap, sini dah siap. Maksudnya iman dah lengkap yakin dah betul set mind kita kepala otak kita ke Allah ke Rasul akhirat. Ah ha, kau berjalan. Baru betul lah tu. Tengok ni buka aurat. Astagfirullah. Hmm. Nak makan. Ha ni, Allah, ada babi. Astagfirullah. Dia ha baru dia akan bergerak betul loh. Siapa? Dia dibina dia tajiman. Tapi apa jadi yang kita sekarang? Babi sosis, <laughs> makan semua ubat gigi babi, tak babi yang haram punya dia halal habis. Ha. Hmm. Oh, yang macam-macam lah. Yang ni, yang ni, yang ni. Bangun pagi pun sabun babi. Kadang-kadang roti pun ada lemak babi. Ha, lepas tu pakai kasut kiwi-kiwi. Kiwi pun ada berus-berus babi. Semua babi yang kan? Babi. Babi shampoo ada. Ni babi isap okok. Okok puting okok pun ada. Darah babi. Semua babi. Babi, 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 babi. Ah, ha, nak tidur, kosok-kosok gigi pula lagi. E, kosok gigi, lemak babi, babi lagi. Babi. babi semua. Tiba-tiba bagi tahu babi, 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 babi. Ha, betul? Tak ada darurat ke? <laughs> nak makan babi? Sampai macam tu. Macam kita Islam dulu dah biasa dengan hukum tu. Benda haram untuk keliling. Sebut benda yang haram macam mana? Mengelepah. Ha? Tak boleh? Ha. Jadi kita punya ni Ha, nah, itu yang kita kena tengok tarikh balik untuk supaya kita semak. Bagi lalu elok-elok ni. Supaya kita boleh tengok sepadan. Mana tak cukup pergi cari. Lepas tu jaga sepadan jangan terkeluar. Okay. Jadi apa yang kita nak baca ni. Dia nak sebut iman tu dulu, dulu. Baik. Jadi, Elam, ketahuilah kamu. Masuk tahu ni, ambil pengetahuan sungguh-sungguh. Annal iman allazi kallafallahu ta'ala bihi ibadah. Bahasanya iman yang mentaklif oleh Allah Ta'ala bihi dengan keimanan itu. Ibadah huwakan hamba dia. Hamba dia tu kita lah. Waja'ala jazahu dan Allah Ta'ala jadikan balasan iman adalah dukhulal jannah Memang iman tak ada balasan lain syurga. Dengar lelok ayat tu. Iman tak ada balasan lain melainkan masuk syurga. Buka ayat di Islam, tiada lah balasannya melainkan masuk syurga. Tak guna ayat tu ke Islam. Tapi ke iman. Dan biasanya bila sebut iman, Islam sepatutnya iman. Iman sepatutnya Islam. Tapi benda besar dia tak mana? Tak iman, bukan tak Islam. Islam masa dia amalan zahir. Itu yang mengucap kalimah syahadah di Islam. Iman macam mana? Belum lagi. Masa iman di hati. Islam ni mulut. Masa mengucap kalimah syahadah zahir. Dia akan sebut kan, di takdir tu. Jadi yang masuk kita di syurga tu apa ni? Yang di hati. Bila hati dah ada, insya-Allah dia memang translate kan dia ke mulut. Asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna muhammadur rasulullah. Ha, tu barulah mengucap dengan iman. Mengucap dengan iman. Kat kita ni Kita mengucap Islam Yang kita Islam bukan dengan iman Kita Islam kebanyakannya dengan waris Yang kalau sebut Fa'alam anahu la ilaha illallah Berapa orang yang boleh syok sebut la ilaha illallah. Yang bila buat tahlil pun macam mana Tambah kena seram lah wahabi Bidah ah. macam mana wahabi tak zikir langsung Sepatutnya orang ada imam macam mana? Biah kepala khotak engkau. Oh, marah kita. Eh. Siapa? sepatutnya mestilah itulah kalimah yang paling banyak kita sebut. Satu Malaysia. Satu Malaysia. Negara aku tak ada pula. Dia kata bidah. Ah. Tapi bila sebut la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dia katakannya bidah. Ah. Ha, itu yang kita nak tengok. Jadi yang ditaklif ke kita adalah iman. Cuma bila ada iman, nanti ada syarat dia. Mengucap kalimah syahadah syarat iman dah sah mengucap kalimah syahadah dan jangan tak tahu orang bila dalam hati dia bila dah ada iman memang dia akan gedik-gedik mengucap kalimah syahadah kalau dia tak reti pun dia akan cari tolong ajar aku macam mana aku nak masuk Islam. Masya-Allah hati dia dah iman. Kita tengok jangan kata zaman Rasulullah zaman lani pun kita tengok berapa ramai orang dari barat daripada negara Eropah, Amerika dan sebagainya yang mereka ni asalnya menghina Islam, hina Islam, hina Islam, hina Islam, hina Islam, hina Islam. Hina Islam. Walaupun hina dalam masa sama dia kaji Islam macam ni, macam ni, macam ni. Dia cari jalan nak kutuk Islam, kutuk, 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 kutuk. Lama-lama tak ada jalan. Dia, dia baca Quran, dia minat pula. Lama-lama macam ni. Bukan dia benci Islam. Dia seronok dengan Islam. Dia kenal Islam. Dia dapati Islam betul. Gedik-gedik dia nak masuk Islam. Tolong ajar aku macam mana aku nak masuk Islam. Sebab aku dapat lihat Islam adalah agama betul. Ha, yang ni dia, dia kenal Islam dengan iman. Iman mengucapkan masyarakat. Satu yang nak menyebabkan masuk syurga ni yang Allah Taala janjikan balasan dia adalah dukhulal jannah iman. Jadi kita di taklif paling besar adalah iman. Sekali lagi sebut. Yang kata-kata kat kita ni yang dah ada, yang dah ada pada kita belum iman. Dengar elok kasar lah nak sebut ayat tu. Yang ada pada kita kata-katanya adalah belum iman. Yang ada kata-kata kat kita hanya Islam. Dengar elok. Yang ada pada kita kata-katanya adalah Islam iman ha, iman nanti test tengok ha, test tak test tengok dia nak sebut definasi jadi yang ditakrifkan kepada kita ditaklif pada kita untuk kita jadi itu adalah sabar masuk syurga adalah iman satu Rasulullah pernah kata dakhul al jannah man kana fi qalbihi misqala dzarrati min al iman ana ada lepas balik man kana fi qalbi misqala dzarrati min iman dakhul al jannah siapa yang walaupun dalam hati dia ada iman walaupun sebesar zarah masuk syurga Iman sebesar masuk syurga. Islam sebesar zarah. Tak ada istilah Islam sebesar zarah. Iman sebesar masuk syurga. Apa dia tu? Memang kena jumpa nanti. Tapi kita baru dalam proses nak tengok tarif. Baik. Jadi iman yang Allah Taala taklifkan dia dengan tu dijadikan balasan ke syurga wan najata minan nar dan dijadikan dengan iman ini adalah kelepasan daripada neraka. Kelepasan daripada neraka dengan mana? Tak akan kekal abadi dalam neraka. Apa dia? Ha okey, tengok dia sebut definisi takrif. Ini dia. Huwa ha, iman, ha, inilah definisi iman onda. Betul orang kata iman ni apa? Iman ni percaya, percaya apa? Ha Melayu punya bahasa tu kita dah ada. Okey, tengok. Ah huwa iman ni tasdiq. Ha, iman adalah tasdiq. Ayat pendek ni iman apa? Bahsarannya tasdiq. Ah ha, dan kalau dengan panjang sikit karabnya tasdiq pasal dalam kaidah bahasa Arab tak dikatakan tasdiqo". tasdiq. Tasdik ni mesti tasdiq qalbi. Dia membenarkan di hati. Membenar tu maksudnya bahasa lain juga tasdik ni. Tasdiq bahasa lainnya yakin. Iman adalah yakin? Iman adalah dan tasdiq dan tasdik tu bila yakin kawan ya, kat, kat mulut ya. Yakin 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 nak percaya tak? Lah. Percaya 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 dah yakin bukan di mulut tapi yakin di hati macam mana boleh ada kesan di hati kan selalunya benda yang boleh kesan di hati dia bermula daripada lihat dengar memikir sebab kita nak kasih pada sesuatu antara sebab dan faktor dia tengok dengar menilai muafakat mata telinga dengan penilaian mendapati apa yang sepatutnya terima kasih betul kita dengar penjelasan tentang iman apa dia siapa orang ta'ala apa dia ajaran Islam apa dia Rasulullah siapa dia Rasulullah apa yang dibawa itu kita dengar dia kalau zaman sahabat boleh lihat Rasulullah kalau dengan zaman itu kita tak lihat Rasulullah pasti ada maklumat yang sangat jelas tentang Rasulullah Lepas itu, mesti maklumat yang sangat jelas dalam bab maklumat yang sangat jelas tentang Islam mesti jelas. Kalau tak jelas ada muskil, mestilah disertai dengan dalil. Jelas semua tu, proses elok-elok. Hati kita dapat kenal betul-betul, barulah nama dia yakin. Jadi kat kita tuan-tuan apa proses yang kalau dengan saya tunjuk tu yang kena banyak? Pengetahuan cuma pastikan dia tepat. Lepas tu dengan dalil kalau orang sanggah pun dalil kita kita boleh sebut kuat lagi yang kita boleh pegang dengan dalil dengan dalil tu menyebabkan kita yakin dan tak berganjak itu yakin itu tasdik tu. Ah ha, hak itulah yang ha, kalau nisbah sebut ilmu nang kita kena taklif dan cari dan dapatkan. ni ya. Maksudnya, iman walaupun kita sebut ya Allah doalah bagi iman bagi iman. Iman nisbah doa satu hal tapi kalau pandang pada sudut sebab macam mana sahabat iman dia mesti ilmu pastikan dia tepat dengan ahli sunnah wajibah lepas tu dengan dalil dengan dalil tu yakin tasdiq qalbi benarkan di hati jadi iman kalau kita baca habis ayat tu dia la tasdiqu sayyidina muhammadin rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fima ulima maji'uhu bihi Iman adalah membenarkan, meyakini di hati akan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakin apa kata Imam Ahmad ni? Yakin fi ma ulima maji'uhu bihi. Pada apa yang diketahui kedatangannya Nabi itu bihi dengan perkara itu. Kita membenar dan mengakui, meyakini, mengiktiraf, menerima di hati apa yang Nabi datang membawa perkara itu. Terjemah kitab kita macam tu. Kalau saya nak guna bahasa sendiri, apa dia iman? Iman ni adalah menerima, meyakini, membenarkan di hati apa saja perkara yang dibawa datang oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada perkara agama. Apa saja? Ayat ini lah apa saja. Tu yang saya sebut-sebut tadi awal dengan kita nak menilai apa saja antaranya mencuri pun tolong tangan itu bukankah sebahagian daripada ajaran Nabi SAW bukankah itu sebahagian daripada isi Quran jadi sepatutnya apa kena buat bila dia atas istilah apa saja ajaran Nabi SAW kena terima tak kena akui tak kena itiraf tak nisbah nak buat itu nanti istilahnya Islam ada pun kita bicara ni nak itiraf itu membenarkan di hati itu istilahnya mengiyakan dia iya ke? iya Betul, betul. Benar tak? Benar. Ha. Semayang wajib tak? Wajib. Puasa wajib. Bagus tak pergi masjid? Bagus. Dulu tak pergi macam apa? Ha, tak pergi tu nanti tak? Itu buat cerita lain. Buat cerita lain tu maksudnya, itu adalah bab amalan. Itu adalah bab amalan. Untuk dapat iman ni, dia mestilah membenarkan, mengiyakan, mentakrifkan. Istilahnya lagi, hati kita ni kenal, lepas tu kasih, itirah, mengakui, mengiyakan dan kalau kita langgar apa yang sepatutnya kena buat tu, hati rasa takut, gerun, buat pun sembunyi-sembunyi, depan orang baik, belakang tak baik tapi sembunyi itu pasal apa? Pasal takut. itu adalah menunjukkan ada tu yang ada juga titisan, bintisan apa lagi? Zarah-zarah iman ada. Pasal apa? Dosa istilahnya macam bunyi, takut, berselindung diri daripada buat maksiat. Jadi dia ada perasaan takut. Ha. Tapi kalau tanya apa hukum? Harap haram tak? Haram. Judi haram tak? Haram. Memang dia tahu haram dia akan ikhtirah haram. Tak ada satu pun istilahnya dia akan bangkang hukum tu. Pasal untuk nama iman ni benda besar dia. Kata kunci dia, keyword dia adalah tasdiqo. Kalbi membenarkan di hati mesti membenarkan di hati ajaran-ajaran Nabi SAW itu apa saja yang dibawanya khusus panjangkan sikit ayat itu yang ulima maji'uhu bihi khususnya benda yang dibawa datang oleh Nabi bidarurah dengan mudah kalau bahasa lain kitab disebut apa yang dengan mudahnya dapat diketahui itu adalah ajaran Nabi SAW Uh, dia akan sebut nanti beberapa contoh. Kalau dengan kita sebut, misalnya, uh, ada tak Nabi ajar semayang lima waktu? Hmm? Ada tak Nabi ajar bahawasanya bunuh orang ni haram? Ada tak Nabi ajar bahawasanya berzina ni haram? Awak pula semua orang pakat tahu. Ha. Uh, nak sebut tangan -tang, kata apa saja yang Nabi bawa datang tu, hendaklah diiktiraf dan diterima. Ha, uh, jadi faham daripada tu untuk nama iman jangan dibangkang apa-apa ajaran Nabi SAW termasuk bangkang tu tolak nafi, mempersenda, memperolok, mempermain-mainkan ha, kalau nisbah hukum hakam yang wajib dikatakan haram, yang haram dikatakan ha, yang wajib dikatakan haram, yang haram dikatakan halal atau sebagainya mengubah status hukum dengan Rasulullah Rasulullah bawa datang, Rasulullah kata boleh, dia kata tak boleh. Rasulullah kata tak boleh, dia kata boleh. Ha, itu istilahnya mengubah status dan tak membenarkan ajaran Nabi SAW. Sikit saya sebut mudah. Eh, syiah ni dia boleh muta'ah tak? Mesti dengar kan bab syiah kan? Muta'ah ni menentang apa? Bahasa mudah muta'ah ni zina lah. Eh, Cuma dia transfer buah bahasa tukar sikit. Janganlah jadi bodoh. Pasal mana ada nikah-nikah, mana ada wali, mana ada ijak kabul, angguk-angguk gitu lah. Oh tu janji janji nak bagi apa? Ha pakai-pakai, tak kira lah bini orang ke nak dara ke. Ha itulah nama dia zina. Haram nak zina. Syiah kata apa? Mutaah tu. Mutaah boleh uh, Syiah kata, Syiah kata boleh mutaah. Apa maksud boleh mutaah tu? Maksudnya halal zina, murtad tak lah tu. Murtad tak weh. Alhamdulillah. Pasal apa tu? Pasal itu istilahnya membantah ajaran-ajaran Nabi SAW. Tak menerima bahkan menghalalkan yang haram. Satu juga ayat-ayat yang kalau ada orang kata uh, kalau dah tak ada duit dah duit pun tak ada makan pun tak cukup tambah pula ibu tunggal tak apa kata dia jual barang jual barang membetak komas barang tu untuk dapatkan duit sara hidup. Siapa yang kata dulu tu? Macam tu? Mereka nak dengar? Tak pernah dengar pun dengar asyik khabar. Kalau ada orang cakap gitu maksudnya, dia menghalalkan zina. Menghalalkan zina ni apa hukum? Dan orang silam kita tak sedar tentang perkara ni. Bahkan bila kata-kata tu dikeluarkan oleh orang-orang yang besar-besar, sedangkan di asas untuk nama iman, mestilah iman ni tasdiqah membenarkan, mengiyakan semua ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi dia bantah, dia bangkang hmm. Sepatutnya kalau katalah orang kata ada kes dulu kan kalau sebut di Malaysia ni, apa dia? Orang perempuan kerja dekat kedai bar Arab. Waktu itu dapat tangkap dengan majlis agama. Memang dia mengaku rasanya bukan saja dia dua hidang awak arak, dia pun minum arak ada kes apa nama tu. Kartika Dewi apa itu tu Lama lah. Ha. Ha? Yang kena tangkap. Minum arak tu. Yang kat Pahang tu. Ha. Lepas tu. Dia minta supaya dia sebat. Bagus tak perempuan tu? Bagus tak mana? Bukan bagus tak minum arak tu. Bagus tak mana? Bagus. Bila tanya haram tak arak ni? Haram. Kau tahu tak haram? Tahu? Oh tu pasal apa kau minum? Saya dah silap. Itu sepatutnya saya pun tahu memang hukum Islam kena sebat. Saya sanggup di Sebatlah lah saya. Nak tanya bagus tak orang oh, perempuan ni? Ada iman tak ada? Tak mana iman yang Jawab ni. Mana iman dia Macam mana kita boleh kata dia iman? Jawab ni. Itu minum arak iman ke? Yang jadi iman tu tahu mana? Membenarkan, mengiktiraf. Bahkan dengan sebab dia dah minum tu takut. Bahkan dia kata macam ni. Dia kata apa? biarlah saya disebat di dunia supaya saya tak dia dia azab di akhirat saya rela menerima hukuman taala saya memang mengaku saya telah membuat kesalahan besar sebablah saya terharu kita tengok dia cakap begitu kerajaan Malaysia dah pula mengelupa Oh, sampai di Nafi kata, kata dia, orang perempuan ni betik kan? Macam tak waras saja, suruh kena. Sebab, ah, inilah percakapan yang disebut oleh yang orang tak faham tentang iman. Orang tak faham dengan iman, Orang yang level duduk macam ni, dia kata tak waras. Pasal apa? Pasal dia kata di luar tak minum. Sepatutnya orang minum arak, kalau minum buat apa? Menyembunyi diri, lari diri. Tak mengaku lah tu, kau minum tak arak? Tak minum, tak minum, tak minum. Dia biar lepas kat dunia. Bohong tak apa. Boleh sumpah tu, wallahi. Tak pernah minum arak. Padahal gambar ada CCTV ada, memang minum. Dia boleh, wallahi tu orang gambar saya tu tipu tu, dia orang edit macam-macam oh, ni -macam sumpah eh. Lah. Yang ni dia mengaku ah uh, zamanlah ni orang yang menyangkal apa yang memang dia buat dia anggap bagus, orang yang memang mengaku apa dia buat salah bahkan sanggup menerima hukuman. Uh, khususnya kalau kita sebut tentang kes Minahara ni dan dia tak nak hukuman lain, dia nak hukuman yang datang daripada Allah Taala supaya tak kena azab dia ke esok, yang tu dianggap sebagai tak oras Padahal itulah iman. Itulah iman. Hmm. Lepas tu kalau ada orang, dia tak mau ngaji sekolah kemasaan. Tak mau ambil kerja kerjaan. Kalau ikut dia boleh gaji, dapat ribu-ribu, puluh ribu, katalah itu. kecerdikan dia ada. Tapi dia tak nak itu. Dia buat apa? Dia nak gaji agama. Lepas tu, nak kerja. pula tu tak nak makan gaji. Itu nak apa? Aku nak buat kerja. Lillahi hitailah. Bagus tak iman dia tu? Haa. Rezeki orang taklah beri kata dia. Bagus tak iman dia tu? Mesti bagus. Mesti ya. Tapi kalau orang zaman ni apa dia cakap? Nak makan apa engkau? Ada kejayaan ke? Oh, macam-macam dia -macam, Kau nak makan apa duk kanji agama, SPM tak ada sijil, tak ada. Apa-apa-apa, oh apa, apa. uh, macam-macam dia cakap. Seolah-olah berjaya yang manusia ni dengan SPM, dengan kerja, dengan duduk buah kerajaan, entah sempama itulah. Bapa ramai orang tak duduk yang kerajaan, hidup mewah lagi pada orang yang hidup yang kerajaan. Saja sebut itu, pasal apa tuan tuan? Pasal nak sebut ni. Tentang iman itu adalah tasdik apa saja yang dibawa datang oleh Nabi SAW. Satu, kita ni kalau ikut ajaran iman yang nak latih kat kita ni. Pasal kita Islam, dah. Supaya nak kekalkan status quo kita sebagai Islam itu, apa nak buat? Wajib kita membenarkan apa saja maklumat yang bila datang daripada ajaran Nabi SAW. Dahlah. <coughs> kita membenarkan yang meng mengiakan, yang mengimaninya menerima dengan hati yang rela, yakin maksudnya ini adalah benar ajaran Nabi SAW dan khususnya nanti memang banyak cerita satu-satu satu buat -satu ketuhanan apa ha, cuma atas dasar kita sebut membenarkan semua ajaran Nabi ha. kalau kita usik sikit misalnya kita ni mati tak ok, percaya tak memang mati percaya memang sebut percaya lah itu percaya dengan knowledge Kenal tak mati? bila kita mati? Mati juga benda susah kan? Tarik nafas, tak turun. Tarik nafas, tak ambui. Ambuh tak boleh tarik lah. Mati ya. Bila mati tu? Saya tak tahu bila saya nak mati. Percaya tak memang mati? Bercaya. Bila kita akan mati? Bila-bila kita boleh mati? Dah bersedia belum? Ah, tu tasdik. Dah bersedia belum? Apa kita bersedia untuk mati? adakah lah ni bila kita mati lah ni dosa dah tobat belum Waktu kita punya iman ke wah taala adakah memang kita dah yakin Allah dengan benar-benar kita mengiktiraf Allah ni sempurna pemahaman kita ke wah taala tak ada silap macam mana fahaman wahabi ke apa ke ha, ada intikad berjirim berjisim ada tempat mengisi ruang berjuzuk beranggota tak ada masalah kita buat ketuhanan tak ada ragu kita pada Allah Ta'ala. Tak ada uh, tak ada yang dalam hati kita yang kita ingat, kita fikir yang kita nak bergantung harapan. Yang atas maksud hidup kita tak ada hal lain melainkan Allah. Adakah dah kita bersedia atas akidahnya itu tu? Kalau belum lagi maksudnya buat ketuhanan pun kita belum bersedia. Kata nak mati bila-bila masa tu nak bersedia. Bila nak bersedia? Adakah kita dah mencari untuk mencapai tahap itu? Kalau belum maksudnya kita punya... Uh, keimanan dalam bak mati itu bukan iman namanya. Itu apa? Tahu namanya. Itu keimanan. Itu tahu mati, tahu Allah Ta'ala, tahu semayang, tahu kudut, misalnya. Tahu tahu, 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 tahu akhirat, tahu syurga, tahu neraka. Dia baru tahu, tapi bukan kenal. Sikit pandangan, tahu dan kenal. Untuk Mata kita tahu dan kenal Iman ni tuan-tuan Dia bukan tahu Dia kenal Kalau tuan-tuan saya sebut ular Kalau duduk kat luar tu Semang-semang kawan Saya bagi tahu tuan-tuan Belakang kau ular Tuan-tuan kenal ke tahu ular? Kalau tuan-tuan tahu ular Bagi tahu belakang tuan-tuan ada ular ha, belakang awak ada ular Ah, ha, ular. Ha, tahu namanya. Kalau kenal tuan-tuan tahu apa jadi kalau bagi tahu kat belakang tuan-tuan ada ular. Eh belakang kau ada ular. Ha? Ha. Ha, ha tu kenal namanya. Hmm. Iman ni tuan-tuan bukan tahu. Dia kenal. Iman adalah kenal. Allahu Akbar. Tahu tak apa mana? Tahu ke kenal? ah ha, ramai orang tahu je tu. Satu tak main masjid. Jadi maksudnya kalau iman maksudnya ada lah. Oh, tak ada tu kasar kan. Bukan nak kapi ke orang. Tapi kita nak tunjuk level. Maksudnya rata-rata kita ni bukan kenal lah baru tahu lah. Ha, akhirat memang Berapa lama akhirat hidup Di mana ada sudah Tahu tak? Tahu Tahu ke kenal Untuk apa nak buat supaya akhirat itu Boleh buat bekal Kena beramal, tahu tak kena beramal? Tahu Dah ada amal tak Nak amal apa Untuk dah amal apa Pernah nak cari, cari ke tanya ke macam mana nak beramal Itu label apa tu? Label tahu. Hmm. Jadi maksudnya, semak Pak Iman ni tuan-tuan. Maksudnya kita baru tadika lagi kalau itu Pak Iman. Kita baru Islam je. Islam pun Islam mana? Islam takat knowledge saja. Satu kita belajar sekolah kebangsaan pun sikit saya nak guna pakai kementerian dah pakai. Apa dia? Pengetahuan agama Islam. Knowledge only. Just to answer it in your paper, kan bagi kelulusan A mata kamu silam tajwid A A A A A A A apa dia semayang tak ada tu arat pun tidak campur lelaki perempuan hmm. macam mana orang yang kalau kata kenal dia boleh buat pelanggaran hukum macam tu hmm. macam mana buat atas kita bicara asal tentang itiraf tu jadi macam mana pun bila itiraf atas saya sebut dengan istilah tahu dan kenal ni eh kalau kenal eh hey, dia mesti akan buat satu tindakan jadi kita ni sepatutnya bila atas iman dia kata tasdik dia mesti buat satu tindakan sekali lagi jadi saya sebut pula kita tengah duduk masjid ni tiba-tiba ada orang mari tahu ada buka pintu dia buka pintu tak boleh langgar tu eh cakap minum Puff. apa dia? terbakar Terbakar. Tahu tak lah terbakar? Tahu ke kenal? Kalau tahu macam mana? Terbakar. Ha, terbakar. <gak> apa dia terbakar? Pejabat itu terbakar. Pejabat kita terbakar. Ha, kalau kenal macam mana? Jom, jom, jom. Tanggung dulu, Ustaz. <susur> ha, petik loceng apa? Alam apa? Tarik Tarik pipe. <susur> Oh, saya run apa? Pasal apa tu? Kan tahu. Kan tahu. Hmm, satu azan. Dengar azan. Tahu tak azan? Kenal tak? Hmm, hayya 'ala solah. Apa makna? Tahu tak? Tahu. Kenal tak? Jadi saya saja saya buat melawak tu tuan-tuan, tapi tuan, benda tu serius sangat. Satu kita ni walaupun tahap kita ni jadi sekurang-kurangnya itulah tidak-tidak mudah-mudahan kita ni ada iman sebesar zara. Ada iman sebesar zara. Usaha datang lagi nak ambil faham. Masa lagi kalau tuan-tuan boleh monong. ni Aku tahu je tak kenal lagi. Lengur macam mana aku nak bagi kenal je, tak tahu tak tak boleh. Tak memada dengan takat tahu je tapi nak kenal je, macam mana nak buat. Macam mana nak buat? Eh? Tak boleh lagi ya, aku kenal. Kenapa kita tak boleh istilah pangkit itu, Istilah macam terkejut dia kenal. Kenapa kita tak kenal lah. Macam mana kita ular boleh tahu je ya, macam mana kenal. Macam pasal tahap kita tahap tadika ni. Pasal maksudnya kita tak kenal realiti ni apa ni. Jadi yang maksudnya ada benda yang istilahnya pengetahuan kita tak kemas tak cukup. Antara sebabnya pasal kita banyak tertipu lagi apa yang ada kat geliling. Hmm. Itu saja keulasan dia sikit macam mana pun asal nak sebut uh, kita duk membicara tu baru tarikh iman yang iman tu membenarkan apa saja yang dibawa datang oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam khususnya benda yang bidarurah tadi dengan mana benda yang simply known nama the muslims uh, maksudnya yang common knowledge ini adalah ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam secara khususnya hak tu bahkan secara umumnya semua ajaran Nabi hendaklah diiktiraf dengan bahasa lain Tidaklah dikenal maksudnya apa? Mesti ada pengetahuan pula tu Kenal maksudnya tahu dengan setahu taunya dan terkesan di atas pengetahuan itu untuk kita bangun dan bertindak. Contoh saya buat misal tuan tentang orang ada iman yang dengan itu dia jadi satu perkara kat dia, dia cari nak masuk Islam, dia minta wajah dia kalimah syahadah. Ha ni yang kata iman ni. Contoh. Uh, saya tak ingat nama profesor orang putih ni dia orang putih ni tuan-tuan dia orang memang hidup dibesarkan dalam keadaan diprovokasikan Islam maksudnya cerita Islam ni jahat Islam ni teroris jadi dia ni memang dibesarkan dengan keluarga Kristian lepas tu sampai bila dia orang kena teroris dia pun dah biasa dah dengan Islam ni teroris apa satu hari dia tergerak hati dia untuk pergi baca Quran sajalah nak tahu ajaran teroris ni macam mana dia baca, baca, baca. Habis-habis kan al Quran dia baca. Dan mereka diperobokkan. Quran ni bukan kalam Tuhan. Quran ni adalah perkataan Nabi Muhammad. Perkataan Muhammad. Dia lah perkataan Muhammad. Nak sebut yang profesor seorang ni. Ramai yang tu pasal orang putih yang dia masuk Islam. Dia kata, ini perkataan Muhammad sedangkan Dia kata 1400 tahun Dia baca cerita apa? Cerita langit Cerita bumi, cerita syurga, cerita neraka Cerita Adam, cerita Nuh Cerita uh, Udara, cerita hujan Cerita cakrawala, cerita bintang Cerita satu-satu-satu Macam-macam Cerita kisah orang zaman dulu, cerita akan datang Sampai dia buat keputusan apa? Kata dia, kalau ini Tulisan Muhammad Maksudnya dia orang yang sangat cerdik Betul dia pergi belajar ke? Betul ke? Bila dia, belajar, rupanya Pasal dia kata sangat cerdik tu Pasal boleh orang 1400 tahun dulu tuan-tuan boleh cerita tentang langit, bumi, bulan, bintang, matahari, umat dulu akan datang. Semua dia boleh cerita. Maksudnya orang yang ada full knowledge tentang nisbah zaman dulu sekarang akan datang. Dan alam zahir, alam ghaib, sebab Tuhan, malaikat, semua dia boleh cerita. Pasal didakwa bahawasanya diperobokkan Quran ni adalah words of Muhammad. Lepas tu dia kata mesti macam tu. Bila dia jumpa orang Islam lagi, tanya orang Islam lagi. Kata betul ke yang ni perkataan Muhammad? Kata kata, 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 -kata, kata, -kata, kata, -kata, kata, -kata Muhammad dia lah seorang sangat cerdik. Kemudian baru dapat maklumat daripada orang Islam lagi. Orang Islam kata, this is not Muhammad's words. This is Allah's words. Oh. Terus sentaklah hati dia. Tuf. Apa dia? Kalau gitu memang betul lah ini Allah bukan Muhammad punya buat. Pasal Allah saja, Tuhan, the real God saja yang boleh cerita macam ni. Tanya lagi. Bila dia, dia dapat lah betul-betul ini ialah memang Allah Dia baca Bible. Dia dia, dia kecil, dia asuh dengan Bible. Ada yang hafal Bible. Tapi dia tak rasa macam tu. Tapi bila baca Quran, tersentak terus dalam hati. Eh? Dia buat apa? Cari siapa boleh saja ayah saya Islam. Pergi jumpa orang yang ada Islam. Sampai sekarang jadi bersyarah kepada orang Islam. Yang hmm. kata apa? Pasal dia boleh tasdik, dia boleh membenarkan. Asal saya nak sebut, dia bukan saja tahu, dia kenal, dia faham, lepas tu apa? Dia bertindak. Jadi, jadi kat kita ni, kita kena kenal Islam, kalau saya nak sebut dengan ayat, yang tu lah tuan, kita bukan tahu, tapi kena kenal, faham, lepas tu bertindak. Fikir kena sebut kita nak mati, mati tak tahu bila. Untuk dah bersedia belum untuk mati? Oh ya. Yeah. Ada tak masalah-masalah yang kita buat agak-agak mati so tak lepas? Ada juga. Untuk dah selesai belum? Belum. Untuk nak mati bila? Bila-bila boleh mati. Tu macam mana kau ni? Betul tak betul? Oh ya. Tahu Astagfirullah. Terus tangis. Maksudnya memang. Haa. Aku cari jalan macam mana nak jadi baik. Se entah sikit je. Entah sikit je. Oh, maksudnya, dia boleh bertindak. Oh, tak ada orang pernah sentuh hati saya macam ni dari sebelum ni. Sikit kan? Nak, nak usik, nak dapat iman ni. Tuan -tuan, supaya dia, memang dia dah tahu, tapi supaya dia kenal, nak, nak sentuh, entah sikit. Bagi dia boleh bertindak. Eh? Oh. Untuk tanya dia apa-apa dia buat benda haram. Eh, semayang wajib tak? Wajib. Siapa suruh? Allah. Hmm, engkau siapa buat? Allah. Langgar perintah dia bagus tak? Kan? Tak bagus. Kena siksa tak? Kena siksa. Orang tu kalau kena siksa kau tak takut lah. Buat tak takut lah siksa dia. Orang tu memang faham dia ada iman tu. Cuma dia knowledge ada tapi tak pernah sentak dia. Orang siksa tu masuk nak ke sakit tak? Orang tak sakit api weh. Kair. Orang tu kau isau kau tak? Isau kau. Mereka ambil api Mereka rokok tak? Kau cucuk kau Janganlah Sakitlah. Api besar ni pun kau tak tahan Takkan kau nak tinggal semayang Oh ya Sentak tu kau kan? Oh ya Astagfirullah Terus menangis Oh Memang di Power kan? Kalau ada yang selama Wanda keren ni Relax Boleh apa ni Kau nak semayang-semayang Apa sibuk ke aku Oh, ni takut ni. Apa saya nak sebut tu ialah takrif sekali lalu tu kepada takrifan iman. Habis sikit lagi ayat tu. Kata dia, baik kalau agak tak faham dengan bahasa tu, tuan disyarat ai maksud kata tasdik itu adalah i'tiqadu sidqihi alaihi salatu wassalam. Itulah kan benarnya Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Mestilah, jadi bila i'tiqad maksudnya pegangan hati, yakin. Itiqad dan jaziman sebagai itiqad yang jazim fi ma ja bihi pada apa yang datang Rasulullah dengan dia anillahi daripada Allah azza wa jalla wa ulima majiuhu bihi yaqinan dan apa yang diketahui bahawa datangnya nabi dengan perkara tersebut yaqinan mesti dengan yakin maksudnya terkesan nanti dengan kenal mal izani alqalbi rizalik berserta dengan uh, izan patuh ikut apa lagi Uh, patuh ikut uh, terasa kolbi di hati dizalik bagi demikian itu bagi uh, majabih apa yang dibawa datang uh, bahasa Arabnya tu dah bahasa di bahasa Arab sikit uh, tentang kata apa yang dikatakan iman tu Terus sekadar saya baca ya nak ambil bahasa tu elok-elok dan huraian panjang juga okey kita ambil contoh sikit sekadar apa dia nak bagi contoh apa yang dibawa datang oleh Nabi tu wazalika kata dia kita berhabis je ayat tu pasal ayat tu simple je ya? uh, wazalika so, demikian itu yang kata iman ni adalah mislul iman ni adalah seumpama mengimani, meyakini, mempercaya mentasdiq qalbi billah dengan Allah percaya tak Allah? percaya percaya ke kenal? Okey tahu ke Allah? tahu kenal dah Allah? Allah tu nampak tak kita? Nampak. Lepas tu bila dia nampak, apa nak buat? Kena berjaga-jaga pasal dia nampak kita. Jaga-jaga tu depan orang ke belakang orang? Belakang orang pun dia nampak juga kita. Lepas tu boleh tak kita langgar perintah dia kalau orang tak nampak kali pun? Eh, mana boleh? Haa bagi sentak lah. Sentak tu. Kalau tak kat orang lain pun Timbulkan soalan tu kat kita supaya apa yang kita dah ada pengetahuan ke orang salah tu boleh membawa kesan sesuatu ke hati kita. Macam mana pun, untuk nak jadi baik ni memang tak dapat tidak. Dia mesti ada orang bimbing, ada orang asuh, pula tu dengar, apa lagi yang sebut eh, dicubit, disepak, ditumbuh sikit hati kita tu, akal kita tu supaya dia terfikir, baru nak boleh tersentak, lepas tu baru insya Allah nanti baru boleh tindak. Ha, satu yang kita kena datang banyak kuliah, dengar macam-macam, barulah nanti boleh datangkan hentakan itu supaya kita bukan saja tahu tapi kena dan boleh bertindak hmm. tu Allah wa malaikatihi dan malaikatnya sekali lalu percaya tak malaikat? percaya ada tak rakib atid? ada semua kita cakap ditulis ha uh -ha. oh tu kau cakap kau jaga tak? dan kenal lepas je boleh ke macam tu? tak boleh Untuk kau percaya tak malaikat? percayalah itu takkan boleh cakap lalu lepas. Kalau dia terkesan ni hati tu, boleh lihat yang mana Betul juga ya. Astagfirullah. Kalau orang yang hati lembut, tuan-tuan dengan orang ta'ala bagi hidayat lah tu tak dia menangis. Ha, ah, cuma kat kita lah, kita menangis, nak menangis tu. Sebab tak sebab. Sentak tak sentak hati dia. Wa kutubihi. Dan kitabnya. Asal saya nak sebut, saja nak sebut tentang soalan yang walaupun seringkas itu, tersentak tak hati dia Bagaimana lah kita. Tahu tak Quran ni kita bagus? Tahu. Bagus tak Quran? Bagus. Panduan tak? Panduan. Boleh baca tak? Tak apa nak boleh. Itu bagus tak? Bagus. Kalau bagus kenapa tak boleh baca? Tak dan nak mengaji dulu. Itu ni dan tak? Tak apa nak dan juga. Itu dah bagus kenapa tak belajar? Oh, betul juga. Itu dah belajar belum? Tak apa-apa belajar. Ada tak orang ajar? Ada tapi tak apa-apa. Waktu -apa. bila kau nak belajar? Nantilah. Mati pun nak belajar? Eh, tak lagi tu. Waktu bila kau nak mati? Orang nak tahu. Waktu bila kau nak belajar? Tak tahu kan? Waktu macam mana kau ni? Oh, ya. Yeah. Dia sentak tu. Nangis je tu. Ha, tak sedih lah tu maksudnya. Terkesan lah tu. Oh, ya. Yeah. Oh, aku kena belajar lah, ya. Yeah. ha. Untuk bila aku nak mula belajar? Bukan aku, engkau lah <laughs> Itulah iman tu rasulnya. Benar tak rasul? Rasul Buat apa yang sebut dalam Quran? 25 Kau kasih tak lah mereka? Kasih Kasih tu apa dia? Sayang Berapa lima tu? Aku tak tahu Jangan kau kasih kau orang tak tahu Oh ya, betul <laughs> Siapa 25 tu? Entah Kau tahu tak kisah hidup dia? Macam mana kau nak kasih? ni. Oh. Tu kena belajar tak kena? Kau pergi tak belajar? Ada kuliah kena datang, apa engkau ni? Menangis, oh, Betul kan kita lawak-lawak kan tu tak? Tapi kalau memang serius dengan ditanya, dengan dijawab, dia jawab dengan hati dia tulis kelas. Tak menangis saja. Tak menangis saja. Begitu juga wali umul akhir. Bila akhirat ni? Panjang tak? Panjang. Umur berapa? tak tahu. Sampai bila? Ada ujung. Akhirat bila? Mana ada ujung? Untuk apa bekal? Bekal kat selama ni cukup tak cukup? Tak cukup. Untuk bekal akhirat agak-agak cukup tak? Ha? Apa nak bekal? Kat dunia ni berapa tahun nak cari bekal? Cukup tak cukup? Belum. Untuk ke akhirat? Bila nak habis? Tak tahu mana dah habis. Untuk ada tak bekal? Apa dah bekal? tak ada bukan apa-apa lagi. tu, gila kau waras semua ni. Oh, ya. Yeah. Saya bukan nak sentak orang Saya nak sentak saya dulu ni. Kat tuan-tuan tak apa. Tuan-tuan wali-wali semua dah tersentak lah. Ha. Ha. Nak, nak kata tersentak tu. Berapa duit kita buat tabung. Berapa duit kita beli kat pasar malam. Kalau ada pasar malam, berapa duit kita beli habis. Sekali pergi berapa? RM50. Sekali duit buat tabung berapa? rm ringgit ke RM50. Saya tak kata tuan-tuan saya cakap saya ni. Oh, betul kalau tak boleh buat apa lagi kita nak ganti hard duit yang kita tak boleh bagi banyak-banyak ah. -banyak. Oh. okey. Begitu juga ah uh, wal qada wal qadar. Yakin dah Allah oh, taklah tentu semua, yakin. Dia dah tentu belum hidup kita? Tentu dah. Waktu tu dia dah tentu belum rezeki kita? Tentu dah. Waktu tu rezeki dah tentu apa nak gaduh-gaduh kan? <laughs> oh ya. Yeah. Ilmu kita dah tentu belum? Tentu. Tapi dia jamin tak ilmu? Tak. Ilmu kena belajar. Dah belajar apa kan tak kerti lagi. Dah belajar apa bodoh lagi. Ha. Ilmu kadang kita cari pun tak dapat. Rezeki tak cari pun dapat. Kadang-kadang ganjil-ganjil -kadang ngaji dia tengok. Orang hantar hasil lemak. Orang hantar bubur lambuk. Orang hantar kau ni pisang. Ha. Tapi... Uh, ilmu tak ada orang uh, bagi iman, tak ada orang bagi Islam, tak ada orang bagi sembahyang, tak ada. Orang sembahyang kan kita ada. Ah <tulah> ha, tu ada. Ha, uh, jadi Hasan sebut kodok dan kodar tu. Oh, tu kalau rezeki tu kenapa tak boleh tinggalkan urusan rezeki kerana nak menghadap Allah Taala? Kenapa boleh dengan Allah Taala pula kita tangguh tapi rezeki tak boleh tangguh? Oh sikit ke kodok kodar. Begitu juga waftirah di solat wajib atau lah, mayang wajib. Untuk oh, kenapa engkau tak buat? Kau rasa engkau bagus sangat kan eh, kau nak tambah semayang. Ha oh, bagi tak setak tak setak tu. Semayang lagi wa baqiyatil ibadat dan juga yang baki daripada ibadat Islamiah min zakati wa siyami wal haji alal mustati'in dan juga haji atau orang yang mampu. Misalnya haji tu wajib tak? Eh, tak wajib. Tapi nak pergi tak? Oh, rindu tak kira lah nak pergi. Ah ha, bagus. Ha, biar ada cita-cita macam tu dalam semua bab. Bila tu, bila nak pergi, oh, nak pergi tak kira lah. Kalau ada orang, nak bagi dia nak pergilah ni. Untuk kau dah simpan duit tak? Tak simpan. Hmm, nak pergi apa? Pasal kau tak berusaha untuk kau pergi sana. Haji kena buat usaha, zakat satu hal, siam puasa satu hal. Ni puasa nak dua bulan lagi ni kita nak hadap bulan puasa. Apa persediaan kita untuk boleh baca satu satu hari Quran tiga juzuk misalnya. Kalau kita tak latih hari ni kita baca satu juzuk, Agak-agak boleh bulan puasa dengan lapar tu baca satu juzuk. Ha, ni masa tak lapar ni boleh satu hari baca lima juzuk. Agak-agak bulan puasa boleh bertahan dengan lima juzuk tu. Syakban, Ramadan, eh silap. Ha, rejab, Syakban, ha, dua bulan tu latih nak masuk bulan ketiga tu boleh beramal. Lepas tu kekal sampai hari ke-30. Sampai 10 malam akhir pun boleh jaga malam Quran. latih ha, siap-siap. Latih siap-siap. Latih siap-siap. Pasal siap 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 siap. rejab ni selalu bulan nak mula ikat tali pinggang nak berlatih untuk bersedia Ramadan macam nak pergi keluar buat operasi dua bulan akan datang ni dia latih siap ni masuk mana? hutang pahang berapa hari? sebulan dua bulan ni nak buat latihan buat apa? macam mana nak sebah dalam hutang pahang tak ada ration sikit lah dah saya sebut hari tu tak ada skor pun takkan tak faham saya sebut itu kita sebut askar tu akhirat mana ada ration-ration apa yang kita mesti siap nak sebut tu? jadi macam mana kita tersentak untuk ke sana sepatutnya tersentak juga untuk ke akhirat apa kita dah buat ha? adakah memada dengan kita buat ni untuk balik akhirat yang panjang tu untuk dengan limpah kurnia Allah Ta'ala apa sepatutnya kita nak cari limpah kurnia dia dengan itu walaupun amalan kita sikit tapi dia bagi kita banyak kita dah mati pun tapi hukum masih hidup macam masih beramal macam mana nak buat tu baik nisbah ilmunya Ni pacariannya nak jariah pun tak ada, tak bagi jariah. makan pun tak cukup. Ni tambah mahal barang pula, GST pula, mana nak boleh bayar. Uh, Saji saja saya usik tu jadi apa kita nak buat itu kalau amalan tak ada uh, apa amalan jadi amalan pun nak sepayang tak apa-apa lakat itu macam mana nak pergi larat? macam mana nak pergi kuat uh, dia tak ada lain nak generator dia mesti iman nak nak bergerak dia tu nak push iman jadi iman tu apa yakin tak mati yakin untuk apa kau buat untuk bersedia mati? Tuan-tuan jawab tu. Yang tu tuan-tuan yang kena jawab. Bukan saya jawab tu. Ha. Jadi kalau kita nak balik ke akhirat. Apa tuan-tuan nak balik ke akhirat? Wakaf ada apa uh, sekolah lah tuan-tuan wakaf. Untuk buat sekolah. Ha. Kalau ilmu ada berapa lama tuan-tuan mengaji ilmu. Untuk tuan-tuan balik ke akhirat. Kenal orang ta'ala. Tuan-tuan dah kenal ke? Keduk paham wahabi. Orang ta'ala ada tangan dan muka ni. Oh, sikit ke situ. Baik, antaranya lagi antara masjid ni itiraf ila tahrimi qatri nafsi haram bunuh sesuatu nyawa al-ma'sumah zulman. Nyawa yang kita wajib jangan tumpahkan dia bunuh dengan zalim, itu juga antaranya yang haram, wa zina haram zina wa amsal zalik dan seumpama demikian itu yang asal dia tak sebagai contoh tu, contoh apa? Contoh semua perkara ini adalah ajaran Nabi SAW untuk kita faham iman ni apa dia? mestilah menerima, mengiktiraf, mengakui semua hukum tersebut. Yang kalau nisbah kat kita, ambil pengetahuan, ambil faham, mengaji, belajar, cari, faham. Lepas tu, pastikan yang kita dapat tu betul. Apa yang memang daripada ajaran Nabi SAW, hendaklah diiktiraf, diiktima dan diakui. Khusus yang terdekat, akhir sebelum nak menutup ni. Misalnya, ni kita boleh rejab, duduk bising ni kalau duduk whatsapp ni. Kalau ada WhatsApp, bising apa? Puasa bulan Rejab, bida'ah oh, tak bida'ah, oh, apalah bala Nabi pupik, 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 pupik. Yang ada bising kan? Memang ada ke kelebihan bulan Rejab? Ada. Itu yang kata bida'ah, bida'ah tu. Ha, ah dia orang ni, ialah orang tak mana. Saya nak sebut asal tu, ialah nak kata, zaman kita tu, tuan, zaman fitrah besar, jangan tak tahu. Nak dapat ilmu yang benar daripada ajaran Nabi SAW jaga elok ilo pasal apa zaman ni zaman fitnah ramai dajal-dajal yang datang sebelum dajal yang sebenarnya saya nak guna ayat itu je kadang-kadang rupa ustaz rupa bercarah pakai sorban pakai jubah tapi apa yang dia ajarnya tak betul dengan ajaran Nabi SAW kalau atas kita sebut yang terdekat ni isu syak Ramadan rejab ni nanti bila syakban kelahi pula bulan syakban bulan Ramadan kelahi pula bulan Ramadan ha, bulan Ramadan kelahi lah terawih 8 terawih 20 Lepas tu nak makan sahur boleh ada sahur tak ada sahur ada imsak tak ada siap bidah ah, tak bidah. Ah. Oh, kelayu belaga tu. Eh. Tak ada tengok tu. Ada WhatsApp pula. Ha, tak ada WhatsApp tak tu eh. Tak ada pun tengoklah maklumat yang keliling kita duk kelayu belaga tu. Macam-macam tu kan. Macam mana pun nak sebut. Apa dia? Wajib mencari ilmu. Ha, yang, yang tu yang besar yang pasal kita nak dapat iman ni benda besar dia. Tak dapat iman melainkan dengan ada ilmu yang yakin yang tepat dari ajaran nabi sallallahu alaihi wasallam dan berserta dalil dengan hujah dan pastikan ilmu yang kita dapat tu tepat dan betul. paling besar tuan-tuan untuk kita jaga iman ni ya betul lah tu. Sikit lagi kalau saya sambung. Jadi sikit dengan pesanan ambil ilmu ni apa? Ensure yourself you must get information from the right person. Please choose your ustaz, your tuan guru where you take your information please ok sahaja sebut punya beli yang putih ya. pasal wajib kita ensure ourselves that we take our information from the right person from the right kitab pasal lah ni macam-macam person ada kalau kita silap menganggap person ni betul padahal dia salah kita anggap dia betul wow, what a terrible thing you know siap satu kemudian uh, satu tak maklumat seterusnya Ah, uh, apa yang nak Kita kena buat persediaan lah untuk apa tu. Dan khusus atas kita bicara iman ni, benarkan apa yang dibenarkan oleh Nabi SAW yang dibawa datang. Untuk katalah rejab, sikit soal, bagus tak kalau boleh puasa sampai sebulan rejab, bagus tak? Atas kata memang ada kelebihan bulan rejab tu, bagus puasa sebulan. Baik, dengar elok-elok. Untuk lagat tak puasa sebulan. Kalau boleh puasa alhamdulillah sebaik-baik keadaan masa boleh puasa boleh junjung perintah tu. Tambah pula tak ada buat kerja apa-apa memang boleh buat, memang sebaik-baik keadaan dan buat itu adalah nak junjung perintah Allah untuk bersedia di bulan Ramadan yang akan datang supaya dah terbiasa dengan puasa latihan itu supaya boleh kuat ibadat bersungguh untuk buat ibadat bulan Ramadan pasal hak tu pahala lagi besar. So. Okey. Uh, bila kalau katalah kita tak boleh buat, itu tak boleh buat. Bila tak boleh buat macam mana? kena ada intirah satu dan hati macam mana dan ah, macam mana perasaan kita bila kita tengok orang oh, lain puasa kita tak puasa apa yang sepatutnya kena ada kena kasih eh, macam mana dia orang boleh puasa aku tak boleh puasa Allah bila lah aku boleh puasa Masya Allah Ya Allah bagilah aku boleh puasa Ya Allah Ya Allah kena bimbang kat lagi dia gila. bukan benda wajib pun nak lah, yang kita tinggal tu walaupun sunat macam mana haloba untuk buat benda sunat ha, Uh, prinsip yang macam ni lah tuan-tuan yang kita kena bina pada diri kita daripada sekarang ni kalau dulu tak pernah dengar sampailah ke akhir rakyat kita bila datang saja perkara tu daripada Nabi SAW mesti kita intiraf terima kalau tak buat lagi macam mana sematkan di hati dan benda tu pula memang benar ajaran Nabi SAW bila lah aku nak boleh buat benda ni itu dah bila tu satu hal dah teringin untuk buat apa susunkan agenda kewangan masa untuk pergi cari dan dapat dan perkara itu, pasal kita dah yakin itu adalah benar, dan pastikan hidup kita tak ada lain, melainkan mesti orientasikan di atas perkara itu Allah, Rasul Malaikat, Quran, hadis kodok Qadar tentang keimanan mesti fokus, untuk apa? ibadat, bekal insyaAllah rasanya dekat tu je kot, untuk pertemuan kali ini, mudah-mudahan apa yang kita bicara, walaupun masa singkat dan zaman yang agak kritikal dan <gifat> uh, dan persediaan untuk keasa ni kita baru bicara iman dan memang yang ni ialah antara perkara paling besar kehidupan kita yang semua Nabi Rasul datang tuan inilah yang dibawa jadi yang balik kod umbi asal kita untuk kita semak diri kita adakah kita ada hari yang insyaAllah itu sebab untuk kita boleh taat kepada Allah Ta'ala jadi Wallahu'alam yang baik kepada Allah silap salah kasar masa tak sedap dengar itu dan maaf dia tak ambil masa yang lajak sikit pada waktu solat tuan-tuan. Wallahu a'lam. Alhamdulillah wa syukran rabbil Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma nawwir qulubana min nuri hidayatika kama nawwarta al-ardha min nuri syamsika wa dan abada bi rahmatika ya rahman rahimin wa radduqna fa man nabiyyin wa hifdhal mursalin wa ilham al malaikatil muqarrabin wa tasliman ala jamil anbiya'i wal mursalin walhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.